Okay, so untuk malam ini kita sambung uh, berkenaan type of bond. Okay, are you ready with the pen and pencil and also paper? Okay, kita yes. nak buat nota. Type of bond, tajuk dia. Di mana dia? Okay, so our topic today, landscape eh, buat memanjang. Type of bond. Okay, so untuk perangkat metrik ni kita akan belajar tiga jenis. Tiga jenis. Kita akan belajar tiga jenis. Okay, yang pertama, yang pertama nama dia ionic bond ni yang masa sekolah dah pernah belajar dah ionic bond ionic bond so ionic bond occur occur between metal and non-metal. Logam dengan bukan logam. Metal and non-metal. Okay. So, untuk non-metal, untuk non-metal, eh sorry, untuk metal, it will donate electron. Donate electron to form cation. Cat ion. Non metal, we receive electron to form Anion Anion Okay. Jelas ke? Nampak? Okay. Jelas. Direction. Okay. So kesimpulannya. The electrostatic forces, ah, electrostatic forces ni between positive and negative. Okay, positive and negative, it will form electrostatic forces between cat ion and an ion. form ionic bond. Form ionic bond. Okay. Yang kedua, Yang kedua ialah covalent bond. Covalent bond. Covalent bond. Okay, covalent bond occur. Ni dah salin? Dah, dah, dah ni? Yang sebelah sini? Saya nak tarik ni. Dah. Sudah, madam. Dah. Okey. Occur between non-metal and non-metal. non metal and non metal non metal and non metal Okay, both share electron. So bond tu terhasil bila dia share electron to achieve octet. Ah. Uh, macam so, mana dia buat bond tu? Dengan konsi elektron. Okay, definition dia, the electrostatic forces, there are also electrostatic forces. Electrostatic forces between nucleus sebab apa dalam nucleus sebab nucleus ada proton charge positif and the electron being shed elektron yang dikonse form covalent bond okay okay next ni dah the last one the da dah. okay the last one is known as dative bond dative bond nama dia ialah dative bond ataupun rupo uh, dah nama lain dia nanti saya ingat balik dative bond Okay, dative bond ni occur between between Okay, dia ada dua. Okay, nama dia ialah dia tak panggil metal and non-metal. Dia panggil donator atom. Donator atom and acceptor atom. Okay, donator and acceptor. So, donator ni, donator ni provide a pair of electron. A pair of electron. So, donator ni dia akan bagi dua elektron. Sepasang sepasang elektron. Okay, Y acceptor, we provide, dia akan provide an empty orbital. Dia akan provide empty orbital. Empty orbital ni rumah yang kosong. Rumah yang kosong. So both will share the electron, uh, share electron, electron di hmm. konsi, konsi juga. Tapi konsi dia, uh, uh, okay, boleh saya explain? Kita dah salin nota. Siapa yang uh, tak sempat boleh screenshot? Dah, boleh saya explain? Boleh, madam. Okay. Boleh. Okay, ionic bond, it, it uh, occur between metal and non-metal. So, you kena tahulah kumpulan metal biasanya group 1, group 2. Group 13 ke atas tu biasanya uh, dia dah bersifat non-metal lah. 13 um, tu dia anomalous. Uh, 13 tu dia anomalous sikit. Uh, dia apa, amphoteric. Okay, so metal, metal, It can donate electron. Eh, je donate tu macam donok je. Donate. ah uh, metal ni, cara dia nak kongsi, ah uh, dia kena bagi electron. While name metal? We receive the electron from the metal. So, yang donate elektron ni, it will known cat ion. Why? The non-metal that receive elektron, it will be an ion. So, the reaction between cat ion and ion, or we We call it electrostatic forces. It will form the ionic bond. Actually, this one is the definition, eh? Yang? Nih, the definition of ionic bond. Nih, the definition of ionic bond. Kalau orang tanya what is ionic bond? Ionic bond is the electrostatic forces between cation and anion. Ah, titik. Okay, now covalent bond occur between non-metal and non-metal. So, macam mana dia nak jadikan bond dengan cara berkongsi elektron. Okay, berkongsi elektron. Berkongsi elektron dalam kes ni ialah, okay, saya bagi awak satu, kamu bagi saya satu. And then, bila kita kongsi, uh, kita punya valence sama-sama cukup 8. Ha, itu cara kita berkongsi. Uh, syarat dia untuk achieve octet. Satu form octet. Ha, saya bagi satu, awak bagi satu. Oh tak cukup lagi, tak cukup lapan lagi. Okey, saya bagi lagi satu. So awak pun kena bagi juga lagi satu. So sharing tu sama banyaklah. Kita share sama banyak. Okey, so the electrostatic forces between nucleus. So definition dia ialah the electrostatic forces between nucleus. Kenapa nucleus? Ha, sebab dalam nucleus tu ada proton, which is it charge is positive. Ha, so positive and the electron electron charge negatif so positive and negative it will form the electrostatic forces so it will form covalent bond Okay yang ketiga dinamakan dative bond so dative bond ni ha, dia share dia share juga elektron tapi bukannya saya bagi RM1 awak bagi RM1 tak kita tak kongsi macam tu saya bagi awak RM2 kamu sediakan bekas untuk letak duit tu. Ha, itu cara dia. So donor atom provide a pair of electron while the acceptor atom atom provide an empty orbital. So the electron being shared. Ha, so kita akan kongsi duit dan tabung tu sekali. Duit dan tabung tu sekali lah kita kongsi sama-sama. Okey, kita pergi kepada soalan. Okey, untuk soalan yang pertama, 3A1, define ionic bond and electrovalent bond. Okey, ni saya dah define eh, seperti dalam nota tu. Boleh tak? Boleh, Madam. Sama-sama okay, dalam nota. Okay, nombor dua. Describe the formation. Okay, yang ini hati-hati bila dikeluar soalan macam ni. Describe the formation of ionic bond in lithium nitrate by using Lewis symbol. Dia guna, suruh guna Lewis dot symbol untuk describe formation. Okay, so cara dia. Okay, so lithium 3N. So kamu kena lukis dalam bentuk Lewis dot simbol Okay, lithium we have lithium, the valence electron is one. Betul, lithium ada satu je valence. With lithium kumpulan berapa yang? Satu. Satu. Okay, so satu valence lah. Okay, so ada berapa Lithium. Ada dua, berapa? berapa? Tiga. Tiga. Bila masa ada dua. Tiga. Jelas lagi nyata. Masya Allah. Tambah dengan nitrogen. Nitrogen ada lima valence elektron. Okey this one. Okey. Oh terlebih. Sorry terlebih. Okey this one. Hmm. Uh, I'll be the Okay This one Okay uh, Saya prefer um, Untuk tunjuk dia punya ni Kita guna simbol yang lain Ataupun kamu guna warna yang lain Okay, either tu lah So, dalam kes ni saya guna simbol X Okay X dipunyai oleh nitrogen. While lithium uh, bulat. Okay, okay. So to show the formation, describe the formation. So apa yang kita kena describe? Lithium donate the electron to nitrogen. So you have to show it by using the arrow. Show the donation occur using the arrow. Okay ni, guna arrow. Okay, arrow tu mesti daripada donator, donator. To acceptor, donor to acceptor. Okay, same goes to the second lithium. Dia bagi dekat sini. The third lithium bagi kat sini. Okay. Dah. Ba -ba. Ba -ba. Sudah siap ke belum? Yes. Kejap. Okay, sah. Cakap lah kejap. Ya, Tan. Do you have any question? Ya, yeah, Puan-Puan. Uh, saya nak tanya. Uh, so, yang elu tu kan kami ber, uh, kami mesti lukis kepada tu ah kekosongan tempat elektron kan? Dia mesti pergi ke sana. Yes. To okay. pair with the uh, each pair lah. Uh, dia punya pasangan. Okay now the product. Okay when you uh the product is not sure in terms of structure actually. Uh it's just an equation here so lithium will lose the valence electron. So it will lose one electron. So the charge is positive. how many lithium we have so we have three so you have to show the number of atom okay and how about the nitrogen the nitrogen now it will achieve octet it will achieve octet Okay, so yang ni, yang bulat ni daripada donator tadi tu lah. So, the nitrogen itself, it will receive 3 electrons. So, 3 minus. How many nitrogen we have? Only 1. So, we don't need to add any number here uh, as it is. Okay, that is the final answer. Uh, describe the formation of ionic bond using Lewis dot symbol. Okay, this one. For the ionic. yes justin uh what is the tree outside of lithium positive okay pardon what is tree? yeah what is the tree doing there three is referred to the three atom here they are they will form the three the three lithium positive okay Okay, because this one donate electron, it will become lithium positive. This one also donate electron, we become lithium positive. This one also donate electron to become lithium positive. So now there are three lithium positive. Okay, okay, okay. Justin. Okay. Okay. Madam. Yeah. Uh, electron yang dekat uh, N sana kan, kalau yang itu dot tu letak di atas atau bawah ada salah tak? Tak ada. Tak It's ada up mana? To you. Ha. okay. Janji ada tiga yang berbeza lah. Satu, dua, tiga. Ha. mana you nak letak is up to you. Around the symbol. Okay? Okay. Okay. Now, can we go to the next uh, example? Next question. Yang ni faham? Okay, contoh saya bagi yang kedua boleh? Kita bagi yang kedua lah, ada masa lagi ni. Magnesium chloride. Magnesium chloride. Okay, so you tengok. Magnesium ada satu, chlorine ada dua. Okay, so magnesium chloride. We have, oh saya ada, saya ada, ada tak siap lagi ni, ada jawapan kat sini. Okay, kita tulis dulu jawapan. Eh, ada sambungan. The electrostatic forces between, between lithium plus and, and, ah, nickel, sorry, uh, nitrogen 3 minus, nitrogen 3 minus. nitrogen 3 minus it will form ionic bond Ah, ha, kena ada statement dekat bawah ni Ah, ha, kalau ikut definition the electrostatic forces between cation and anion so now for this question you need to specific You need to specific. The cation is lithium plus. The anion is N3 minus. Need to specific. Okay. For example, magnesium chloride. Okay. Saya bagi satu lagi contoh. Saya bagi satu lagi contoh kat sini. Okay. So, we have one magnesium. Magnesium, it has two electron. Uh, tapi kalau yang ini, siapa yang tanya tadi, the, the dot symbol you have to distribute around the symbol first. Uh, yang ni saya dah ajar sebelum ni. Uh, kena letak around it dulu. Okay, so ada dua. Tambah dengan, uh, sebab this is reaction, chlorine we have 17. Uh, boleh juga nak guna warna lain. Uh, 17. 17. Eh, 17 pula dah. 7. Okay. So, now the reaction will become. Okay. Magnesium will give to chlorine 1. Arrow eh. Mesti ada kepala arrow lah. Okay. Yang ini 2. Okay. The product form. Okay. The product form. It will become how many magnesium now? We have only one. one okay the magnesium has loses the lose the electron two so it will become two plus the chlorine now how many chlorine we have so no valence electron lah ada kat sini dalam dalam cat ion ni dah tak ada sebab kita dah donate okay how many chlorine we have Dua. dua Dua So letak dua So CL CL So CL ni dia hanya hilang satu elektron So bila saya lukis Hijau, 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 hijau So satu warna hitam Ni warna merah ha. Ini saya guna warna Yang ini saya guna dot ha. Kalau tak ada warna tak ada dot ni sama juga The electrostatic forces between Magnesium ion and Chloride ion, it will form Ionic bond Dah siap Okay, can we go to the next one Ada apa-apa nak tanya ha, Ini Dibuat bila soalan kata Guna Lewis dot symbol Formation Ionic bond using Lewis dot symbol Yes, Alisha Um, kalau untuk dia punya conclusion tu Ya yeah. Kita tak payah mention uh, lithium tu, lithium plus tu ada tiga ke? Tak perlu Tak payah Just sebab tu dia punya unit tu je lah Ya yeah. Okay, terima kasih Okay, sama Okay, lagi Okay, now define covalent bond. Okay, yang ini pun sama. Saya dah bagi dalam nota. Saya tak nak salin dah. Okay, dalam nota dah ada same as note. Okay, describe the formation of covalent bond. Covalent bond. In ammonia by using Lewis dot symbol. Okay, so NH3. Sekarang covalent bond. Okay. Kalau covalent bond, dia lain sikit. Okay. So, tapi uh, the initial stage ni sama. Okay. Kita ada nitrogen. Nitrogen. Nitrogen ada lima valence electron campur dengan hydrogen. Hydrogen ada satu je valence. Okay to produce. Okay. Kalau untuk covalent ni, saya punya tips lah. Saya punya tips. Saya prefer buat uh, cantum line. Sebab dia sharing tau. It more to share. Okay. So, saya lebih, saya bukan letak arrow. Saya letak line. So, ini, line ini ke sini. Okay. Ini, saya bukan buat arrow. Kalau arrow tu maksudnya donate. Ini, ke sini. So, saya dapati rupa dia akan jadi N, H, H, H. Okay. Dua titik tak guna. Kita tak guna dua titik. Tapi kita kena dua elektron. We not use the two electron here but we remain as it is. Atau, atau, kamu juga boleh tulis S H So we have 1 1 so we share two electron with N so here we share another two electron with H we share another two electron with H so the total electron around the nitrogen achieve octet Ah uh, for the hydrogen it must achieve duplet to become stable duplet dua ah uh, stability for hydrogen only two Okay. ada apa-apa nak tanya Ah uh, dia tak boleh letak arrow tulis nota sikit jangan letak arrow Jangan cuba Menari lagi. Wah, Sabum, next. Jangan letak ada takiruai. Eh? Uh, just line. Okay. Madam. Yes. Ah, uh, untuk yang ni tak perlu letak itu cross punya. For itu elektron biar semua sama je. Boleh, tak ada masalah. Okay. Yeah, same. Eh mana pula dah salah. Ya Allah. Sorry, sorry. This one eh. Saya warna merah tadi sebenarnya kan? Saya dah warnakan merah. Lupa. Okay. Tapi kalau you nak buat uh, single bond pun boleh. The two equal to single bond. Okay. Kalau you nak jawab yang ini pun betul. Kalau kawan kamu jawab yang ini pun betul. Jangan gaduh. Uh, sebab dua elektron di sini dia anggap satu bond. Dua-dua uh, acceptable oh, acceptable. Ambil, saya ingin tanya sekejap. Ya. Yeah. Uh, untuk uh, dia punya produk kan, uh, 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 bolehkah puan explain sekejap tentang dua dot di atas N itu kan? Dia dia bermaksud itu valence elektron atau apa-apa? Uh, after this, it known as lone pair electron, elektron terpencil. Pernah dengar tak? Elektron terpencil Macam pernah, uh, macam pernah. Uh, It is known as Lone pair Lone pair Alah kesiannya dia Lone pair Terpencil uh, Kesian dia Lone pair uh, This is the extra electron That we do not share with anything uh, Lone pair Because we do not share Boleh? Tan Tan Haripun. Oh, ah, yeah, uh, tapi uh, dia peninompe kan dia tiada kemungkinan. Ah, uh, dia ada kemungkinan ada ah uh, dia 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 akan uh, pergi checkkan elektron itu dengan elemen yang lain tak? Boleh. Ah, uh, tapi okay, kita yeah. belajar next stage nanti. Okay. Ah, uh, because this question only ask you to show the formation of ammonia, not the reaction. Wah, sangat susah ini an, uh, ya, eh, Tak adalah You semua benda susah Tak adalah ha, uh, Ammonia ni kita just untuk belajar ammonia je Kita belum belajar reaction lagi uh, This is just a, uh, The formation of ammonia NH3 Sekejap eh saya tengok ada orang tanya soalan ah, Tan okey tak? Nanti kita akan belajar reaction dia Okey Puan Ini uh, sangat susah lah Ya yeah, tak susah Betul. Miss kalau H tu lebih daripada empat, Kena ada, kena ada untuk jadi otak uh, lebih daripada empat dia akan jadi satu lagi uh, types. Dia. Azim ada satu lagi types yang kita belum belajar nanti saya akan cerita. Okay, tak susah lah. Jangan mental block. Madam. Yes. So for covalent bond uh, tidak perlu uh, statement lah. Uh, the statement is only the electrostatic forces between nucleus and the electron being shared. Oh, okay, okay. Uh, that is the definition. The electrostatic forces between the nucleus and the electron being shared Ah, ha. maksudnya hydrogen nucleus dengan elektron yang di uh, tadi. Nitrogen nucleus dengan elektron yang dikonse akan ada tarikan. Ni kalau tak tulis ayat tu tak apa ke? Hm tengok makahlah juga. being shared bomb, covalent bond. Tak apa, hilang satu markah je. Uh, <laughs> okay. Okay, uh, saya bagi contoh yang kedua. Ya, Tan? Uh, uh, so, so dia punya equation force dia sebenarnya adalah antara nucleus dengan, ah uh, dengan elektron tu. Dia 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 tidak ah uh, dia sebenarnya tidak ah uh, ah uh, membuka itu uh, force Between uh, dua valence elektron kan? Dia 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 sebenarnya ada dua nucleus dengan valence elektron saja kan? The electron being shared, the yeah, nucleus yeah. inside here, the nitrogen and the electron being shared, the two electron here lah, the two uh, electron yeah. here. The yes, hydrogen yeah. also uh, need the attraction between the nucleus and the electron being shared. Uh. Okay, saya bagi contoh yang kedua boleh? Okey, contoh yang kedua saya nak bagi kat sini ialah Okey, nitrogen. Nitrogen gas N2. N2. So nitrogen we know as non-metal and non-metal. So nitrogen okey, kita ada lima campur dengan nitrogen ada lima. Eh, lebih pula dah. Okay. So, kenapa saya suka buat teknik line ni? Okay. Teknik line ni. Okay, kita tengok eh. Cara saya buat. Okay. So, saya ambil satu. Saya share sini satu. So, sekarang saya ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, belum lapan lagi. So, saya share lagi satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ha, belum cukup octet lagi. So saya share lagi satu. Okay. So now one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ha, so dah capai octet. Okay. So bila saya nak lukis produk. Now from this structure. From this structure. Uh, I know that. When the nitrogen combine with the other nitrogen, it will form three bond. Three bond, one, two, three, and it will have excess electron here. Ah. Sebab apa saya suka buat line ni? Sebab daripada line ni saya nampak okey dia ada satu, dua, tiga. So antara nitrogen dengan nitrogen ni it has triple line. Itu ha, salah satulah. Ha, ada apa-apa nak tanya? So setakat ini kami uh, hanya akan belajar nitrogen mempunyai trigger uh, itu triple bond saja kan setakat ini. Oh uh, setakat ini kami hanya akan belajar nitrogen yang mempunyai Itu superpon sahaja kan ha, -ha. Alright Pa Thanks Haa uh, cuma bila soalan tu suruh tunjuk Kita sebenarnya dah belajar nitrogen and nitrogen kita ada triple line Cuma dalam kes ni sebab dia suruh show formation Using Lewis dot symbol So you kena guna uh, Lewis dot symbol lah to show the formation tu Hmm. Yang ini antara salah satu cara lah tips Tips untuk macam mana kita nak tahu dia ada tiga line tu oh, Rupanya sebab dia share tu ha. Hmm. Okay, okay saya pergi yang susah sedikit Eh tak, yang senang sikit Boleh? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada Tak okay. Yay Okay, C1 Okay, C1. Explain the difference between covalent and dative bond. Uh, explain the difference between covalent and dative bond. Okay, tadi yang kita nampak daripada nota apa dia? Dua, persamaan dia apa? Dua-dua tu mesti? Share, share elektron. Dua-dua tu share elektron. Uh, tapi covalent dia share macam mana? Cara dia berkongsi tu lain. Covalent dia share sama banyak kan? Saya bagi RM1, awak bagi RM1. Ha, kita share sama-sama beli aiskrim. Tapi dative bond, dia tak share macam tu. Saya kena bagi awak RM2. Ha, tapi awak kena siapkan ha, beg duit tu untuk letakkan tu. Untuk letak duit. Okay. Okay. So, a chemical bond formed by sharing. Uh, bond terhasil by sharing of one or more electron. Okay, tapi kalau saya share RM2, kamu kena share RM2 jugalah. Okay. Uh, or more electron pair, more electron pair between two atom. Okay. Why a dative bond? A bond in which the pair of shared electron is supplied by one of the two bonded atom okay Okay, so saya cerita macam mana dia share ni Saya rasa untuk peringkat ni you tak nampak lagi share dia Okay, so covalent you dah nampak Okay, example dia kata dekat sini Describe the formation of dative bond in ammonia By using Lewis dot symbol Ammonium, sorry, ammonium By using Lewis dot symbol Okay, ammonium is hydrogen Ammonium adalah terhasil bila H plus tambah dengan ammonia. Ha, tadi yang kita belajar ammonia tadi. Uh, direction reaction is between a uh, hydrogen ion and ammonia. Okey. Apa yang dikatakan uh, donor? Donor yang ada lompet ni, yang ada lompet ni kita panggil donor. Ah ha, yang ni yang bagi dua duit tu, Dua ringgit tu. Ah ha, donor. So, macam mana hidrogen ni boleh uh, jadi, uh, apa tu, prepare the orbital. Provide the orbital, sorry. Provide the orbital, the empty orbital. Okey, so kalau kita belajar electronic configuration, H dia punya elektron satu. Proton number dia satu, elektron dia satu. So, bila dia jadi H plus, berapa elektron dia? Berapa satu. elektron dia? Satu. H plus. Satu juga. Kosong. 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 Kosong, lah yang plus kan buang. Siapa tak faham? Hidrogen ada satu. Sekarang dia jadi ion. Kita kan dah belajar tentang ion-ion. So bila dia jadi ion, positif satu maksudnya dia dah keluarkan elektron. Sekarang bilik satu S ni dah kosong. So H plus provide empty orbital. Nitrogen provide a pair Ay. of electron. So the dative bond it will form H and H H. So, dia akan jadi macam ni. Ha, memang jawapan dia macam ni yang. Ha, arrow dia anak panah macam tu. H. Ha, the arrow show dative bond. Okay. From donator to acceptor. Okey, ada apa-apa nak tanya? Ah ha, ini bukan ini bukan jawapan, ini saya nak tunjuk. Tu elektron tu kepada sat umbah kosong tu. Ha, sekarang ni dia bolehlah duduk berdua sebab ada rumah yang kosong. Ha, dia bukannya jenis share saya bagi singgit atau bagi singgit tak. Ha, tu covalent. Ha, kalau datif, ha, saya bagi awak dia. Ha, saya bagi uh, awak dua ringgit tapi kita kena siapkan tempat. Ha, tempat siapa yang provide? H plus. Dah. Ah, ha, Gana senyap dah. Hmm, dah. ni saya kurang faham. Okey, kurang faham kat mana. Saya tak faham. Kalau awak tak faham, awak tak cerita awak tak faham kat mana. Kalau semua ni awak tak faham. Ha, uh, kat mana tempat? yang bahagian dia dia sediakan tempat tu dia sediakan ha, rumah. kan ini rumah elektron kita belajar betul Alisha haa uh -huh. okey sekarang ni mm -hmm. kalau dia ada kalau dia dah ada satu macam mana dia nak masuk dua ni ada dua ni dua dia nak bagi dua dia tak boleh masuk dua lah kan okey so rumah ni mesti kosong tu syarat dia syarat dia mesti kosong ini ash satu sebab tu dia tidak balas dengan ash plus ash plus dia tak ada tak ada tak ada elektron kosong. Oh okey okay faham faham oh. okey kita pergi kepada okey okey saya bagi beberapa contoh yang peringkat kamu yang biasa dia akan ditanya soalan satu n ash four yang kedua ash 3O plus Okay. Saya terus bagi jawapan kat sini. H3O plus is reaction between H plus and water. Water. Okay. Water. Okay. So, kalau dia ada lompat macam ni, lompat elektron, maksudnya dia boleh derma. So syarat yang pertama, penderma tu mesti ada dua elektron macam ni. Dah cukup. Okay, tengok syarat yang kedua. Syarat yang kedua, yang dia nak derma tu, orang yang nak derma tu, mesti ada rumah yang kosong. So H plus memang kita dah teruji tadi. Rumah dia mesti kosong. So apa yang dia bagi? The two elektron ni akan bagi ke rumah yang kosong. Masuklah nanti dua orang ni. Duduklah dia berdua. So maka... Dia akan jadi rumah kosong memang H je ke um, setakat ni uh, H lah. Uh, nanti kita tengok rumah yang lain. Ada tak bilik dia yang kosong? Uh, next eh. Nanti saya tunjuk. Okay. Okay next kita akan dapat H. Oh ni saling balik. Ada dua H. Sekarang ni ada arrow bahagi dekat. Ish, ha, dah siap. So, this is dative born. Dah. Okay, contoh yang ketiga. Ini nombor satu, nombor tiga. Nombor tiga okay, ada empat semua. Biasanya untuk syllabus kamu. Ha, kau jangan merata benda lain. Ada empat ni je. Okay, yang ketiga. B, H, uh, B, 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 F3, sorry. bf 3 nh H3. Ha, Ni panjang sikit. bf 3 And H3. Ha, this is the molecular uh, substance here. Okay, dia adalah antara B, F, F, F plus N H3. Okey, yang ini kita tahu donator. Alah semut dah pula. Alah yang, okey. Donator. Ha ni nak tengok cikgu tak ada, tak ada orang lain ke? Ha kosong tengok B ni. Boron berapa? Boron. Berapa proton number dia? Ini dah. Lima. Okey, kita tengok. Lima. Okey, lima eh. Ni tak ada charge. Okey, satu S dua. Dua S dua. Dua P satu. Okey. Yang dua bilik ni kita panggil dia kosong lah. Ha, kosong lah tu. Ha, dua bilik tu kosong. Nanti sebenarnya dia ada dia ada dia ada pindah-pindah ni tapi nanti kita belajar. Tapi yang pastinya you tahu ada bilik yang kosong. Ni, kosong-kosong. Faham? Faham. Eh, kosong kosong bilik kosong. So syarat yang pertama mesti ada bilik kosong. Syarat yang kedua mesti ada lone pair cukup. Maka berlakulah dative bond. Siapa yang bagi? N bagi dekat B. So dia punya reaction dia akan jadi B F F F. F. Okey. N H H H So nitrogen bagi dekat B So this is dative bond Oh jangan pening-pening lah Tak payah duduk pening-pening ha, Kenapa bagi dekat B Sebab B tu ada bilik yang kosong Kenapa N yang bagi Sebab dia ada long pair Macam mana nak tahu B tu rumah kosong Buatlah electronic configuration Ah, jumpa ada hak kosong tu, ya lah tu rumah dia kosong. Okey, nombor empat. Yes. Ya, ya. Jawapan dia kan, memang nak kena tulis arrow ke ataupun boleh tulis bond je? Arrow. Kena arrow? Yes, datif pun kena tukar arrow. Kalau dia kan, okey, dengar eh. Aero tu bila dia tanya show the formation of dative bond. So tulis aero. Ya, kena tulis arrow. Dative bond, yes, kena tulis arrow. Bond dia tu kena lukis arrow. Tetapi, bila kita belajar reaction yang lain, tak perlulah lukis arrow tu. Tak lukis bond biasa lah. Faham tak maksud saya? Faham maksudnya arrow dia tu ke arah, daripada donator ke arah? Acceptor. Ke arah. Ah acceptor. Uh ha -huh. -ha. okay, faham. Tetapi jika soalan tanya show formation of dative bond show the formation of dative bond. Kalau dia kata draw the structure of ammonium, eh, ammonium, dia, dia just suruh soalan tu dia kata uh, draw the structure of ammonium. Uh, yang itu tak payahlah lukis arrow. Okay, uh, uh, bila soalan tu kata show dative arrow, uh, dative bond, formation of dative bond. Uh, okay, okay. Next, the last one example. Okay, this one uh, soalan famous tapi writing dia complicated. AlCl6. Ah uh, ni soalan famous. Uh, kalau awak tengok dalam nota ada empat benda ni juga. Empat benda ni. Dalam nota kuliah. Ha, uh, so dah dah compile kat sini. So dia antara AlCl3 plus AlCl3. Cl3 Cl3 tambah dengan Al Cl3. Okey, siapa yang ada rumah yang kosong? Kita tengok ni. Al, Al dia ada 13. 13. 1s2. 2s2. Sebab tu saya kata tolong cekap benda ni. 2 P6 Okey 3 S2 3 P1 Okey ada tak bilik yang kosong lagi Ada Ada So aluminium is a donor uh, acceptor sorry Aluminium is an acceptor Okay, donator dia klorin. Klorin ni dia ada tu, ada enam elektron yang tak guna. Enam elektron yang tak guna. Uh, enam elektron yang tak guna. So, klorin is a donator. Okey, kalau dia suruh lukis benda ni, kejadian dia akan jadi macam ni. AL, uh, saya panggil bentuk diamond. diamond, shining like a diamond. Okay, yang aluminium bagi dekat, eh, chlorine bagi dekat aluminium. Chlorine bagi dekat aluminium. Haa, tu jawapan dia. Haa, ni dah, dah bagi dua kat orang kan? Aa, tinggal empat je. Ini pun tinggal empat sebab dah derma tadi. Patutnya ada enam. Shining like a diamond. That's it. That's it. Okay. Dah siap dah. Ada part soalan ni je dalam exam. Salah satulah. Salah satu, salah satu, salah satu Awak ni untung Tak ada soalan objektif Kalau ada pun soalan UPS nantilah Kalau keluar Hmm. puan Ya yeah, Yang Okay so uh, Dalam ujian yang sebenarnya kan, uh, Kami perlu uh, Kami diwajibkan untuk uh, Lukiskan itu uh, Itu uh, Itu orbital shell untuk uh, Dia punya Haa uh, uh etutor meter okay you no need to sh uh, to show the orbital diagram this is only uh for our lesson uh because uh one uh one of the student ask uh is it only h plus uh, so i want to show uh which part is uh, we assume as empty orbital too pantan tuan uh, uh so Ah, uh, tapi ah uh, kami diwajibkan untuk untuk uh, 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 untuk jualkan dia punya loan atom kan. ah uh, tak tak, uh, dia punya loan elektron kami mesti lukiskan. Elektron, which, yeah, which one? Ah uh, Yang loan tu, loan. Loan elektron. Loan uh, electron elektron? Ya, yeah, ya. Yeah. Ah uh, Yes. Okay. Mm -hmm. Okay. Ada apa-apa lagi nak tanya? Madam, saya tak berapa faham yang keempat tu. Yang keempat, okey. Yang keempat ni dia memang complicated. So sekarang ada dua dative bond rupanya. Here another dative bond. Okay, this is also the dative bond. Okay, So the aluminium has empty the orbit has empty orbital. So to make it the bond kita nak combine ya eh, kita nak combine AlCl3 dengan AlCl3. So macam mana kita nak combine ni dua ni kita nak jadikan dia satu bond. So chlorine it has excess electron here lone pair. So chlorine this chlorine will donate this electron to Cl and The another chlorine from the uh the first uh, draw here also donate electron to Al. Okay, thank you Yang dah boleh balik.